Hello, Namaste, it's me, NBN Vlogs. Hope you're doing Sanjay. I'm also doing Sanjay. I'm doing my first vlog. I'm going to shoot my mobile. Great greenery, it's okay. I'm going to get some down. Great greenery. I'm pulling back the bondage up. Oh, for that boy, sit down, he brought back my house. It's not this year. Saya lecor mara mara, apa kau sedih pergi dek? Ini kemana? Lecor mara buat apa ya cek? Yang mana korma rau dah kiri juga. Okay, accident. Kita side mana lagi mana tu? Oh, alam pun dah kau jadi cawan. Ini, guys, first time tu. Alam pun kau bola ni ada nak, gana ni ada nak kiri tu, apa tu? Sikit tu. Kau bela support kau rak tu, ada.
Oh,